yang maksudnya adalah ilmu agama. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kita masih lagi berada dalam bab yang ketiga, Kitabul Ilmi, di mana dalam bab ini ada satu cabang ataupun subtopik di mana Imam Al-Ghazali rahimahullah menjelaskan maksud sebenar beberapa istilah yang ada kaitan dengan ilmu, istilah-istilah yang diungkapkan oleh Al-Quran, iaitu istilah fiqh, istilah ilmu, istilah tauhid, istilah tazkir, dan juga istilah hikmah. Di mana menurut Imam Al-Ghazali, istilah-istilah ini pada zaman beliau sendiri telah difahami dengan pemahaman yang sempit. Maka itulah dia kemuka, dia ingin betulkan pemahaman bagi istilah-istilah tersebut dengan mengembalikan pemahaman kepada maksud asal sebagaimana dikehendaki oleh Al-Quran Al-Karim. Sebelum ini kita telah selesai membaca kupasan beliau tentang istilah fiqh. Istilah fiqh yang hanya difahami pada hari ini dan juga pada zaman beliau sendiri, fiqh itu difahami dengan ilmu tentang cabang-cabang masalah furu', ilmu tentang cabang-cabang masalah furu'. Tapi dalam Quran, fiqh itu adalah memahami agama secara menyeluruh. Terutama sekali kata Imam Ghazali, agama dalam pengertian membimbing manusia untuk mencapai kebahagiaan abadi, bukan saja di dunia, bahkan di akhirat. Itu yang lebih penting. Tapi bahkan Allah Ta'ala mengaitkan ilmu itu dengan inzar, dengan hazar, supaya dengan memahami agama itu, orang yang memahami agama dapat pulang ke perkampungan dia bagi menyampaikan inzar, peringatan kepada kaum dia, la'allahum yahdharun, supaya kaum dia mengambil langkah berhati-hati semasa hidup di atas muka dunia ini. Liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Hari ini Imam Al-Ghazali rahimahullah ingin membetulkan pemahaman kita berkenaan dengan maksud ilmu itu sendiri. Lafzul tsani, lafaz yang kedua yang berlaku kekeliruan dalam memahami maksud sebenarnya ialah lafaz ilmu. Adapun kata ilmu yang maksudnya adalah ilmu agama, iaitu ilmu tentang pengetahuan mengenai Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sekaligus ayat-ayatnya. Itu maksud ilmu yang sebenarnya. Ilmu yang sebenar iaitu mengetahui tentang Allah dan sekaligus tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni ayat Quran. Ketika Khalifah Umar ibnu Al-Khattab radhiyallahu anhu meninggal dunia, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu menyatakan 9/10 ilmu agama telah diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari muka bumi ini. Jadi bila meninggalnya Umar, kata Ibn Mas'ud, hilanglah 9/10 daripada ilmu dari muka bumi ini. Sementara sekarang ini, dan ilmu yang dimaksudkan oleh Ibn Mas'ud itu, dalam terjemahannya dia mungkin terjatuh terjemahan, wallahu alam, kerana Imam Al-Ghazali menyatakan summa fassarahu al-ilma billahi subhanahu wa ta'ala. Kemudian Ibn Mas'ud mentafsirkan ilmu yang hilang itu ialah ilmu tentang Allah. Ilmu tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu perlu tambahan lah, kerana dalam kitab asal tu ada, tapi dalam terjemahan ni tidak ada.
Tapi kata Imam Ghazali, sementara namun sekarang ini orang hanya cenderung menggunakan istilah ilmu untuk tujuan memperdebatkan kasus-kasus hukum dengan lawan mereka. Itu saja ilmu. Mana kepandaian, ilmu. Ilmu itu apabila seseorang itu mempunyai kehebatan untuk mengalahkan lawan. Itu ilmu. Tapi sebenarnya ilmu agama itu ialah mengenal Allah dan juga ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, kata Imam Ghazali. Tanpa memikirkan apa yang dikehendaki oleh ilmu itu sendiri atas keberadaannya. Tanpa merenung apa yang dikehendaki oleh ilmu itu sendiri atas keberadaannya, dan atas kewujudan dia. Dalam bahasa Arabnya disebutkan apa ni, waqad tasarrafu fihi aidan bitakhsis tasyahruhu fil aksar bima yashtaghil bil munazarah. Orang yang tidak dapat melakukan pemahaman semacam itu dianggap lemah. Mana orang tidak pandai berdebat, dianggap orang yang lemah ilmu dan tidak layak dimasukkan ke dalam kategori orang-orang yang berilmu. Akan tetapi apa yang dapat dikatakan tentang kelebihan ilmu dan keutamaan orang berilmu berlaku atas orang-orang yang mengetahui hanya berdasar pada makna awal dari ilmu itu sendiri. Tapi kata Imam Ghazali, kalau kita kaji dari segi kelebihan ilmu dan keutamaan orang berilmu, yang beliau maksudkan itu adalah ayat Quran. Bila kita kaji ayat-ayat Allah yang berkait dengan kelebihan ilmu, dan itu juga hadis-hadis Nabi yang berkait dengan kelebihan ilmu dan keutamaan orang berilmu, maka kita akan mendapati bahawasanya ilmu yang dimaksudkan ataupun orang-orang alim yang dimaksudkan oleh Al-Quran dan hadis itu ialah merujuk pada makna awal tadi, iaitu orang yang mengetahui tentang Allah dan pengetahuan tentang Allah dan juga ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat-ayat Allah dengan makna ayat-ayat Quran ataupun ayat-ayat kebesaran Allah, tanda-tanda kebesaran Allah. Imam Ghazali dia tak bawa di sini contoh ayat ataupun hadis itu, kerana dia sebelum ni dia sudah pun menjelaskan kepada kita keutamaan ilmu di awal kitab ini. Di antaranya yang dia bawa kepada kita ialah syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi bil qalbi qa'iman bil qist. Allah bersaksi, Allah Subhanahu Wa Taala bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan Dia. Dan juga para malaikat bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah. Wa ulul ilmi, dan juga orang-orang berilmu bersaksi. Jadi wa ulul ilmi, orang ilmu bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah. Melainkan Dia, Allah. Jadi menunjukkan bahwasanya ilmu di sini ialah ilmu tentang Allah, la ilaha illallah. Tidak ada kaitan langsung dengan ilmu fiqah, ilmu perdebatan dan sebagainya. Qa'im bil qist, bahwasanya Allah itu menegakkan kesaksamaan ataupun keadilan. Dan itu juga kita jumpa dalam Quran. Allah Ta'ala menyebutkan innama yakhshallaha min ibadil ulama. Sesungguhnya nyatanya yang takut kepada Allah dari kalangan hamba-hambanya adalah al-ulama. Orang alim takut kepada Allah Ta'ala, memiliki sifat takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kalau sekadar kita pandai berdebat, berhujah, kata Imam Ghazali itu bukan ilmu, walaupun orang menganggap kita orang alim. Tapi sebenarnya kita masih jauh daripada hakikat ilmu yang sebenarnya. Kerana ilmu sebenar itu ialah orang yang benar-benar memahami, mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dan juga orang yang takut kepada Allah. Kemudian yang kedua, walafzu as-salis, lafaz yang ketiga itu at-tauhid, lafaz tauhid.
Lafaz ini juga kata Imam Ghazali difahami dengan makna yang menyimpang daripada makna yang sebenar yang dikehendaki oleh Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Makna kalimah ilmu, makna kalimah tauhid sekarang ini lebih diarahkan kepada ilmu kalam, ini teologi. Pengetahuan tentang metod-metod dan cara-cara berargumentasi, cara-cara berhujah. Kita nak berhujah, nak menolak Mu'tazilah, Syiah dan sebagainya. Itu ilmu tauhid pada hari ini, kata Imam Ghazali. Cara-cara berdebat dan berhadapan dengan lawan. Sebenarnya ilmu tauhid adalah keyakinan. Kata Imam Al-Ghazali, sebenarnya ilmu tauhid adalah keyakinan bahawa semua wujud yang ada di alam ini berasal dari sisi Allah. La ilaha illallah. Yang tidak ada Tuhan yang sebenar yang berhak disembah melainkan Allah. Kenapa dia saja yang berhak disembah? Kerana segala alam kewujudan di alam ini semuanya adalah datang daripada dia. Dan tidak selalu harus memperhatikan semua sebab di antara kejadian yang ada. Mana kita tidaklah dipanggil apa? Hanya merhatikan sebab saja. Kenapa dia mati? Sakit. Dan kenapa kita susah pada hari ini? Kerana duit jatuh. Kerana ekonomi meleset dan sebagainya. Semua manusia melihat kepada sebab. Sebab musabab. Tapi tidak melihat kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta sebab dan juga mencipta musabab itu. Maka itu menggambarkan kepada lari daripada konsep tauhid. Tauhid yang sebenar kata Imam Ghazali. Kerana konsep tauhid itu ialah esa, hanya melihat segala yang berlaku di alam ini hanyalah berasal daripada yang satu, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan tauhid dalam makna ilmu tauhid, itu ilmu berdebat. Ilmu untuk ilmu yang mengajar kepandaian kita untuk berhujah. Berhujah mempertahankan kefahaman tentang akidah. Tapi hati kita masih keras, hati kita tidak menghayati tauhid yang sebenar. Kita masih lagi malas beribadah. Walaupun bergelumang dengan ilmu yang namakan ilmu tauhid. Sekaligus mengimani bahawa kebaikan dan akibat dari tindak kejahatan juga berdasar dari ketentuan Allah. Makna qadar dah. Sebab itu para ulama mengatakan bahawa beriman kepada qadarillah khairihi wa syarrihi adalah cabang daripada beriman kepada Allah. Orang yang bertauhid adalah siapa saja yang percaya. Adapun produk akhir dari ilmu tauhid adalah tawakal. Itu kata Imam Ghazali. Ghayah kepada tauhid sebenarnya itu adalah tawakal. Jadi sebab itu sebagai mufassir mentafsirkan firman Allah dalam surah Al-Fatihah, yang mana kita selalu beriqrar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah dan hanya kepada Engkau kami mohon pertolongan. Jadi memohon pertolongan hanya kepada Engkau ya Allah kami mohon pertolongan, itu adalah natawakal. Sebagaimana dalam ayat yang lain Allah Ta'ala gandingkan, kalau dalam ayat surah Al-Fatihah itu Allah Ta'ala gandingkan ibadah dengan isti'anah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dalam ayat lain pula Allah Ta'ala gandingkan ibadah dengan tawakal. Fa'budhu wa tawakkal alaihi. Wahai Muhammad, beribadahlah kepadanya, yakni kepada Allah, dan bertawakallah kepada dia. Kepada dia. Maka kata Imam Ghazali, produk hasil akhir dari ilmu tauhid itu adalah sikap tawakal. Pasrah diri hanya kepada Allah yang Maha Tinggi. Orang yang bertauhid adalah siapa saja yang percaya bahawa buah lain dari tauhid adalah menghindarkan diri dari mengeluh dan tidak melampiaskan kemarahan kepada sesama makhluk
serta tetap merasa puas dan bersyukur atas ketentuan dan takdir Allah Ta'ala. Itu dia panggil hasil lain selain bertawakal itu. Maka di antara hasil yang dapat kita perolehi daripada tauhid itu ialah kita menghindarkan diri mengeluh dan tidak melampiaskan kemarahan kepada sesama makhluk. Serta kita tetap merasa puas dan merasa bersyukur atas segala ketentuan dan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buah lain, yakni hasil lain dari ilmu tauhid juga adalah seperti apa yang pernah diucapkan oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu tak kala tengah menderita sakit. Para sahabat bertanya kepada Abu Bakar, "Wahai khalifah, izinkanlah kami memanggil doktor untuk baginda." Mana untuk tuan, untuk dia lah, kerana dia sakit. Abu Bakar hanya menjawab, "Sang Maha Penyembuh atas sakitku hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana dialah yang telah menganugerahkan rasa sakit itu kepadaku." Maknanya dia menganggap bahawasanya kalau kamu kata nak panggil doktor, bagiku doktor yang sebenarnya adalah Allah. Allah SWT. Kerana dia yang menurunkan penyakit dan dialah juga yang menurunkan bersama penyakit itu adalah ubat. Sebagaimana dalam hadis Nabi SAW. Dalam riwayat yang lain disebutkan bahawa Abu Bakar mengucapkan sembari mengutip firman Allah, Sang Maha Penyembuh telah berfirman, sesungguhnya aku, ini Allah, berbuat sekehendak hatiku. Fa'alun lima yurid. Fa'alun lima yurid. Inni fa'alun lima yurid. Sesungguhnya aku, ini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Maha melakukan sekehendak apa yang aku nak. Jadi sebab itu bahkan Nabi Ibrahim AS menyatakan, idza maritu wa yashfini, apabila aku sakit. Tak kala Nabi Ibrahim dia membentangkan tentang sifat Allah, kebesaran Allah kepada Namrud, di antara yang dia sebut ialah apabila aku sakit, dialah Tuhan yang menyembuhkanku. Dan di antara nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sabit dalam hadis Nabi ialah Asy-Syafi, Tuhan yang menyembuhkan. Dan Tuhan yang menyembuhkan. Bahkan di sana ada zikir, ada doa. Nabi SAW mengajar kita untuk mencapai penyembuhan melalui doa. Tapi orang hari ini sudah tidak anggap doa itu menyembuhkan. Semua ubat. Bila sakit sikit, Panadol. Bila sakit banyak, klinik, jumpa doktor. Kemudian bila agak berat sikit, masuk ubat. Berat lagi, jumpa pakar. Jadi kadang-kadang makan ubat pun tak teringat dah bismillah. Jarang-jarang kita baca doa syifa. Rasulullah SAW bila menziarahi orang sakit, dia akan baca 3 qul. Bila dia sakit, di antara doa yang dia baca, doa ini ada dalam Sahih Bukhari, Sahih Muslim pun ada, dalam Sunan Abi Daud. Allahumma rabban nas, adhibil ba'sa, ishfi wa anta syafi, la shifa illa shifa'uka, shifa'an la yughadiru saqama. Banyak sungguh hadis-hadis Nabi. Nabi mengajar kita doa syifa. Tapi tidak ada satu pun yang kita baca. Kerana kita yakin dengan sebab. Dan kita lupa dengan Tuhan yang menjadi sebab. Dan juga mengikat sebab dengan musabab. Sehinggalah bila kita dah putus asa dengan manusia, doktor kata kita dah taklah ubat tak boleh menyembuhkan, barulah kita teringat kepada Tuhan Asy-Syafi. Barulah teringat nak baca doa. Barulah kita minta tolong orang, tolonglah doakan saya. Tolonglah semua hajat untuk saya dan sebagainya. Maka itu kata Imam Ghazali, kita sebenarnya tidak memahami tauhid yang sebenar. Kerana itu tauhid merupakan buah yang sangat berharga dan terbungkus
Namun buah yang tak terbakar itu telah terbungkus oleh beberapa lapisan kulit sebagai pelindungnya. Jadi kata Imam Ghazali, kita hanya memahami tauhid dalam rangka luar tauhid, iaitu sekadar mengucap la ilaha illallah. La ilaha illallah, kemudian habislah setakat tu. Tapi kita tidak mendalami inti kepada tauhid yang sebenarnya itu apa dia. Dan inti Imam Ghazali akan sebut, kalau sekadar menyebutkan la ilaha illallah, orang-orang munafik zaman Nabi pun sebut la ilaha illallah. Orang munafik zaman Nabi pun sebut juga la ilaha illallah. Kerana itu tauhid merupakan buah yang sangat berharga dan terbungkus oleh beberapa lapisan kulit sebagai pelindungnya. Lapisan terluar mempunyai jarak yang begitu jauh dengan lapisan terdalam. Jadi tauhid ini dia ada lapisan luar kulit dan ada inti dalam. Dia ada lapisan kulit itu ada dua lapis. Lapis yang paling luar itu jauh daripada inti. Kemudian di bawah lapis yang pertama itu ada lapis yang kedua, semakin dekat dengan inti. Sekarang ini, kebanyakan manusia lebih suka mengambil kulitnya saja dan dengan segera membuang isinya. Orang menyebutnya sebagai ilmu kulit dan mengabaikan ilmu isi. Mana ilmu kulit dan mengabaikan ilmu isi. Makna lahiriah, ini dia panggil kulit. Kulit luaran pada tauhid. Makna lahiriah dari kalimah tauhid adalah mengucapkan la ilaha illallah. Semua itu berbeza sangat tajam dengan ajaran Trinitas orang Nasrani. Jadi makna la ilaha illallah itu ialah sekadar untuk membezakan akidah Islam dengan akidah dipanggil Trinity orang Nasrani. Mana bila kita sebut la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenar-benar melainkan Allah. Maka itu membezakan kita dengan orang Yahudi, orang Kristian yang mensyirikkan Allah. Sekaligus membezakan kita dengan musyrikin dan sebagainya. Namun kata dia, kaum munafik juga mengucapkan kalimah yang serupa. Sedangkan isi dan kandungan tauhid adalah pengakuan dan pembenaran dengan kalbu. Dengan hati itu, bukan lidah saja, dengan hati. Kalbu dengan hati. Terhadap apa yang diucapkan lisan. Jadi lidah kita sebut la ilallah. Apakah hati kita benar-benar memahami dan meyakini, menghayati makna di sebalik la ilallah itu. Dan inilah yang tidak dilakukan oleh mereka ni orang munafik. Jiwa seorang mukmin meyakini bahawa apa yang diucapkan lisan itu benar. Mana orang mukmin dia tidak seperti orang munafik. Orang munafik hanya mengucapkan dengan lidah tapi hati tidak meyakini. Dan keyakinan itu hanya terbit dengan kefahaman. Berbeza dengan jiwa seorang mukmin. Dia mengucap dengan meyakini apa yang diucapkan oleh lisannya itu benar. Inilah tauhid sebenarnya yang mewarnai setiap urusan seseorang dengan Allah sehingga perhatiannya tidak bergeser ke perkara apapun kecuali Allah. Jadi makna bila dia ucap la ilaha illallah, maka hatinya tidak terdetik sesuatu pun melainkan Allah Ta'ala. Melainkan Allah Ta'ala. Ikhlas kepada Allah. Bila dia beramal pun beramal lillahi ta'ala. Bila dia melihat semua di alam ini pun, maka dia tidak melihat, tidak nampak melainkan Allah lah di sebalik kejadian yang ada di alam ini. Sebab itu Allah Ta'ala suruh perhati. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Dalam surah apa itu? Dalam surah Al-Ghashiyah. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. Allah Ta'ala suruh perhatikan.
Dan banyak lagi dalam surah Al-Baqarah, surah Ali Imran. Cukup banyak. Sebab itu ayat-ayat tentang Allah, kata Imam Ghazali, yang paling banyak dalam Quran bukan ayat tentang sifat. Tentang sifat banyak, tentang nama-nama Allah banyak, tapi paling banyak sekali lah af'al. Perbuatan-perbuatan Allah yang mana Allah Ta'ala suruh kita perhatikan. Tapi kita pada hari ini bergelumang dengan orang dah tidak mau lagi mempelajari akidah dengan cara tarik Al-Quran Karim. Banyak melalui perdebatan-perdebatan dalam ilmu kalam yang akhirnya menghasilkan orang yang suka berdebat tapi tidak takut pun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada perdebatan itu sendiri pun dah boleh tengok dah bincangan itu apabila mengeluarkan saling sesat menyesatkan, kesombongan, menganggap hanya diri saja betul, seolah-olah macam orang lain tu semua tak betul. Itu pun sudah menggambarkan kesombongan. Mustahil orang yang mengaji tauhid dekat dengan Allah tapi merasa diri lebih hebat daripada orang lain. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Afara'aita man ittakhadha ilahu hawahu?" Tahukah engkau orang yang mengambil hawa nafsunya sebagai ilah, sebagai Tuhan? Mana mentauhidkan Allah, mengucapkan la ilaha illallah tapi masih lagi bertuhankan hawa nafsu. Ini yang nak dikaitkan oleh Imam Ghazali kepada kita. Rasulullah SAW juga pernah bersabda, "Abghatu ilahin ubida fil ardi 'inda Allah Ta'ala huwal hawa." Sesembahan terburuk, mana perkara yang paling buruk, yang paling buruk yang disembah oleh manusia dan sangat dimukai dalam pandangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di muka bumi ini adalah memperturutkan hawa nafsu. Tengok nota kaki di bawah. Di sini kata Imam Al-Iraqi diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dari hadis Abi Umamah dengan isnad yang lemah, dhaif. Hadis ini hadis yang dhaif. Aktivitas menyembah berhala sebagaimana pernah dilakukan oleh orang-orang terdahulu dilakukan oleh manusia masa kini dalam bentuk lainnya disebabkan memperturutkan hawa nafsunya. Jadi orang hari ini bila mengucapkan la ilaha illallah, dia tidak sembah berhala lagi. Tapi kata Imam Ghazali, dia masih menyembah hawa nafsunya, iaitu dalam bentuk menuruti hawa nafsu sebagaimana Allah Ta'ala sebut di awal tadi dalam ayat surah Al-Jathiyah ayat 23, "Afara'aita man ittakhadha ilahu hawahu?" Apakah engkau tidak melihat ya Muhammad orang yang mengambil hawa nafsunya sebagai Tuhannya, sebagai ilahnya, mana dia menuruti hawa nafsu. Kerananya jiwa orang semacam itu cenderung kepada agama nenek moyang. Jadi sebab itu dia suka melakukan perubahan. Dia kata nak buat macam ni lah saya mewarisi kefahaman daripada nenek moyang saya. Dia tidak mau berfikir. Jadi itu punca Imam Ghazali kata manusia itu cenderung kepada agama nenek moyang. Apa yang telah mereka lakukan sama dengan apa yang dilakukan oleh orang-orang yang bangun pada waktu pagi. Kemudian berkata sambil menghadap ke arah kiblat, "Inni wajahtu wajhi alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan." Ini bacaan yang kita ucapkan dalam doa iftitah. Sebaik saja kita masuk dalam solat. Termasuk solat subuh pada waktu pagi. Apa yang telah mereka lakukan sama dengan apa yang dilakukan oleh orang yang bangun pagi, kemudian mengucapkan ketika menghadap ke arah kiblat, mengucapkan dalam salat subuh, mungkin maksud Imam Ghazali, "Inni wajjahtu wajhi alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan." Akan tetapi jiwa mereka tidak menghadapkan pandangan kepada Allah. Mana jiwa tak menghadap Allah. Mana mulut mereka mengucapkan wajhatu wajhi alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma'na minal musyrikin, dan tubuh mereka menghadap ke arah kiblat,
Tapi sayangnya kata Imam Ghazali, jiwa mereka tidak menghadap kepada Allah. Yang jiwa mereka tu masih menghadap pada dunia. Sikap macam ini merupakan dusta. Agak beratlah Imam Ghazali kata dekat kita ni. Walaupun sembahyang subuh, menghadap Allah, mulut mengucapkan ini wajah ladzi fatara samawati wal arda hanifan musliman minal musyrikin, tapi perhatian kita masih lagi kepada dunia, tidak kepada Allah. Sikap semacam ini kata Imam Ghazali merupakan dusta yang mengawali hari mereka dengan kebohongan. Jadi seolah kita pagi-pagi, awal-awal pagi lagi dah berbohong dengan diri sendiri. Arah kiblat kata Imam Ghazali sesungguhnya yang ditujukan bukanlah arah Kaabah. Mana sepatutnya arah kiblat yang sebenar bukan arah Kaabah itu, melainkan kepada Allah jua sebagai pemilik Kaabah. Sepatutnya begitu. Jadi Imam Al-Ghazali seolah-olah ingin betulkan falsafah hidup kita. Bukan tubuh. Tubuh ini pelambangan luaran. Tapi yang hakikat diri yang sebenarnya yang perlu kita hadapkan kepada Allah Ta'ala itu adalah jiwa kita, hati kita. Orang yang hanya menunjukkan pandangannya ke arah Kaabah belum bisa disebut mengarahkan wajahnya kepada Allah. Kerana kalau luaran saja menghadap Kaabah itu belum lagi dikatakan menghadap kepada Allah. Sebab Allah tidak dibatasi oleh ruang dan arah pandang. Jadi Imam Ghazali menyatakan kepada kita arah Tuhan bukan berada di atas Kaabah itu kerana Tuhan tidak bertempat. Jadi kalau kita semata-mata tubuh menghadap ke Kaabah, belum lagi kita menghadap kepada Allah. Kerana Allah tidak ada ruang dan juga tidak terkait dengan ruang dan arah pandang. Manusia yang bertauhid senantiasa mengarahkan jiwanya kepada Allah dan tidak menunjukkannya ke arah lain. Seperti telah diingatkan oleh Allah dalam firman-Nya, "Qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun." Katakanlah Allah lah yang menurunkannya, ini Al-Quran, kemudian sesudah engkau menyampaikan Al-Quran kepada mereka, biarkanlah mereka bermain-main dalam kesesatan yang mereka kendaki sendiri. Mana bermain-main dalam kesesatan. Jadi mungkin Imam Al-Ghazali rahimahullah dia nak kaitkan kita. Mungkin wallahu alam, dapat sekalian. Mungkin bila kita tidak memahami konsep tauhid yang sebenarnya, maka kita masih dalam bermain-main. Masih dalam peringkat bermain-main. Jadi tuan-tuan sekalian, demikianlah selesai kita 2 hari ini. Kita membaca Imam Ghazali betulkan kefahaman kita tentang 2 istilah. Yang pertama istilah ilmu, yang keduanya istilah tauhid. Dan selepas ini dia akan betulkan pula kefahaman kita tentang az-zikra wa tazkir. Apa makna zikir dan juga apa makna memberi peringatan. Az-zikra, peringatan atau zikir, dan juga makna memberi peringatan. Apa sebenarnya maksud itu. Jadi insya-Allah yang ini kita sambung lagi dalam bacaan kita yang berikutnya insya-Allah. Mudah-mudahan beri manfaat. Walaupun sepanjang kita baca kitab ilmu ni memang kritikan yang pedas lah Imam Al-Ghazali hamburkan kepada kita. Tapi begitulah kata Imam Ibn Jauzi. Imam Jauzi ni dia tokoh yang hidup hampir sama dengan Imam Ghazali di masa, berbeza dengan 50 tahun, 60 tahun begitu. Imam Al-Ghazali meninggal 504 Hijrah, dia meninggal 500 Hijrah lebih, dekat-dekat dengan 600 Hijrah kalau tak silap lah. Jauzi dia sini bersebut, dia kata manusia ini memerlukan sebatan baru dia tersedar. Kadang-kadang dibelai itu semakin menyebabkan kita semakin tidur. Tapi bila kita disebat, barulah kita tersedar dengan kesakitan itu. Jadi Imam Al-Ghazali pun sama juga. Dia memberi kritikan yang pedas kepada kita. Kadang-kadang dia perli kita. Kadang-kadang dia menghina kita. Macam maknanya seolah macam kita ni berada dalam situasi syok sendiri, dia panggil. Bahasa diri dah betul pun tak betul. Bahasa dah cukup beragama tapi sebenarnya jauh daripada agama. Maka itu merupakan sebatan-sebatan, dia panggil, yang mungkin menyedarkan kita, insya-Allah menyedarkan kita supaya kita dapat segera kembali
ke jalan yang benar, jalan yang betul, dan merentasi proses untuk ilmu ini walaupun dalam keadaan yang sederhana, tapi kita sedang menuju kepada Allah. Kita sebab tu Allahu a'lam, kita bersekalian, di antara doa yang perlu kita selalu baca mungkin pada hari ini kerana kita dalam menuntut ilmu, ya doa Rasulullah SAW, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku mohon perlindungan denganmu ya Allah daripada ilmu yang tidak memberi manfaat. Wa min qalbin la yakhsha, daripada hati yang tidak khusyuk. Wa min nafsin la tashba, daripada nafsu yang tidak kenyang, yang tidak puas. Wa min wa min du'ain la yusma, dan daripada doa yang tidak didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita sambung lagi dalam siri yang berikutnya. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Sama-sama, insyaAllah. Ya.